Salam sejahtera dan selamat pagi semua. Terima kasih kerana masih bersama kami uh, hari ini. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, sesi kedua ni bertajuk uh, bersama mendepani mendepani cabaran. Uh, sebelum ni uh, tuan-tuan dan puan-puan telah mendengar pendapat dua orang pakar mengenai impak penyakit serius uh, ke atas keluarga sehat dan harmoni dan tunjuk ajar untuk menangani penjagaan ahli keluarga yang mengalami penyakit serius. Sesi kedua ni dia lain sedikit sebab yang akan bersama kita hari ini juga merupakan pakar akademik dalam bidang masing-masing seperti perubatan, perkhidmatan paliatif dan bimbingan dan kaunseling. Tapi apa yang unik mengenai sesi ini ialah tiga orang panelis sesi ini akan berkongsi pendapat dari konteks peribadi mereka ya they're going to share their personal caregiving experiences. So um, this is going to be a very emotional experience for them actually. Yeah? Pengalaman menjaga ahli keluarga dan atau sahabat yang mengalami penyakit terminal atau serius. Dan seorang lagi pula yang akan berkongsi pengalaman perkhidmatan beliau sebagai pakar palliative. Now, if you all know that palliate actually means uh, to reduce the symptoms, you know, um, it's not about curing, but it's about making the quality of life of the patient better. So uh, we're going to actually basically talking about how to take care of a patient in order to make the quality of life better, right? Okay, kita mulakan sekarang dengan panelis pertama, um, sesi bersama mendepani cabaran, Lieutenant Colonel Osman Jailani. Um, saya so akan introducekan beliau. Uh, Love Stephen Call Osman Jalani ini dia bagi saya kebenaran untuk manggil dia Tuan OJ ya. <laughs> so I'm going to refer to him as Tuan OJ ya. Okay, uh, uh, Lieutenant Colonel Osman memiliki um, ijazah, ijazah sarjana muda sains dengan kepujian dalam bidang sains nuklear dari Universiti Kebangsaan Malaysia dan master sains dalam bidang bimbingan dan kaunseling dari Universiti Putra Malaysia. Beliau, beliau memulakan kerjaya di UPM pada tahun 1987 sebagai guru sains dan kini bertugas sebagai pencara kanan di Fakulti Pendidikan Pengajian Pendidikan UPM. Beliau pernah terlibat dengan aktiviti penyelidikan dan perundingan di peringkat nasional dan antarabangsa dalam bidang bimbingan dan kaunseling khususnya yang berkaitan dengan kaunseling sekolah dan kaunseling kejayaan. Beliau juga terlibat dengan konsultasi uh, dan khidmat masyarakat di peringkat nasional dan antarabangsa dalam bidang bimbingan dan kaunseling. Tapi untuk pengetahuan peserta, ya, uh, Tuan OJ hari ini akan berkongsi pengalaman beliau dalam kapasiti suami kepada pesakit kanser. So he's not going to speak as an academic, but he's going to be speaking as a family member of someone who's <laughs> actually gone through a difficult time. Eh? Okay, uh, Lieutenant Colonel uh, Osman, terima kasih kerana sudi bersama kami ya, hari ya. ini. So, Untuk sesi ini, uh, Tuan Oji akan berkongsi pengalaman Tuan sebab, uh, selama 20 minit. Uh, dan jika masa membenarkan, saya akan bertanya beberapa soalan yang relevan okay, dengan okay. subjek perkongsian Tuan. Ya? Okay, Jom silakan lah. Tuan Oji. Okey, uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Dr. Idrani ya. Yeah. Uh, hari ini saya pakai baju petak-petak <laughs> pasal hari ini mewakili diri sendiri. <laughs> Selalu kadang bila mewakili organisasi saya akan pakai baju korporat UPM, ada logo UPM tapi hari ini baju kotak-kotak. Saya memang suka pakai baju kotak-kotak. <laughs> Simpel, santai. Baiklah, pertama nama pertama, terima kasih lah saya ucapkan kepada pihak Gusti eh khususnya Profesor Amrita Tan Sri Datuk Sri Sarifa Afsah yang NCWO, eh, yang Ketua NCWO ya kerana tanpa persetujuan beliau undangan kepada saya ini mungkin tak sampai. Tan Sri ya. Eh? Masa Tan Sri menjadi Naik Chancellor dekat Universiti Kebangsaan dulu masa itu jadi komandan Pala Pes Mesti Putra Malaysia, masa itu saya adalah timbalan komandan Pala Pes Mesti Putra Malaysia. Ha, itu yang saya ada pangkat Letnan kenal saya bukan askar sepenuh masa eh, sebenarnya. itu dia. tapi ada kawan-kawan kata kadang-kadang saya ini lebih daripada tentera sepenuh masa pula dia kata. juga saya nak ucapkan terima kasih juga kepada bos saya ni yang berusaha Profesor Dr. Maznah Muhammad eh. Saya kata bos pasal dia adalah pengurusi CanWork dan saya bersama-sama dengan CanWork sebenarnya. Ya, mula-mula dulu Prof eh, saya jadi apa nama konselor panel kepada CanWork Tiba-tiba tak sangka saya bila bila masa berlalu saya menjadi ahli CanWork kerana oma saya kanser. Ha, itu dia. Eh? Dan juga semualah urus dia dan jabatan kuasa yang menguruskan program pada hari ini sehingga berjaya. Jadi nak berkongsi pengalaman eh, sebagai suami ini. Eh? bagi saya tak nafas sekejap. Tadi belum apa-apa lagi kita punya moderator dah sebut akan agak apa info yang nak dikongsikan mungkin menyentuh emosi ahli-ahli panel eh. Yes, memang betul eh. Jadi dalam konteks itu saya tak tahu apa yang saya buat sebagai suami eh, itu adalah benda yang betul-betul benar ya yeah, ataupun tidak sebab uh, tapi yang jangan pun bila dengar talks uh, apa nama uh, kata, ucapan daripada apa uh, perkongsian daripada doktor siapa tadi eh uh, Dr. Tan eh Dr. Chong um, uh, Chai Eng dan juga uh, Ajah Haslina Ruzi tadi ya. Yeah? Saya rasa apa yang saya buat tu betul lah. <laughs> Ada di dalam apa, -apa ni poin-poin yang dia dia dia, dia sebut tulah ya. Yeah? Jadi pagi ni saya kongsi dan sebenarnya saya mungkin bukan yang terbaik lah. Ada orang lain lagi yang mungkin uh, pengalamannya yang lebih uh, apa nama lebih dapat membantu. Jadi saya kongsi apa yang saya buat. Dan dalam konteks mengkongsikan apa nama, pengalaman saya ini, saya mungkin agak bernasib baik. Bukan agak, lah, memang bernasib baik. Lah. Sebab apa? Mungkin pengalaman hidup saya. Cara saya dibesarkan, menjadikan saya lebih matang. Pekerjaan yang saya ada, latihan yang saya terima, Menjadikan saya matang untuk mengendalikan situasi kehidupan saya. Ayah saya meninggal masa saya kecil lagi, umur 11 tahun. Jadi saya membesar secara yang bersendiri. Jadi saya buat keputusan itu sendiri dalam banyak hal. Kemudian latihan ketenteraan yang saya terima itu, Tentera, eh? tentera ni dunia kejantanan Di mana orang tak boleh buat silap Cuma entah macam mana Tan Sri terjebak juga dalam tu eh? Dan dia ada jiwa jantan juga tu sebenarnya tu Kita tak Saya, kena, kan. saya kena. yes, kenal, saya kenal yes, Spool kenal tu eh? eh? Saya, Apa nama dunia tentera ni kita agak sukar untuk menyuarakan perasaan Jadi saya walaupun sambil-sambil jadi tentera Perangai tu adalah kita menyimpan dan dalam fikiran kita ni, kami ni, uh, tak ada masalah yang tak boleh diselesaikan. Okay? The worst is die. Paling teruk kita yang ni akan terkorban. Uh, demi pasukan, demi kawan. Dan dalam konteks saya ni, demi keluarga lah. Uh, demi isteri dan juga anak-anak. Uh, and then sebagai counselor pula, saya juga dalam bidang counseling uh, jadi kaunselor saya dapat mengatur fikiran saya ini secara yang lebih rasional dalam menghadapi isu-isu kehidupan yang yang saya hadapi. Itu yang saya kata saya bernasib baik ya. Dan kemudian dengan kerjaya saya pula ya, saya dapat menguruskanlah perkara yang berkaitan dengan kewangan, hubungan dan sebagainya ya. Alright. Jadi saya nak share sikit dari segi lah, eh, kronologi. Sebenarnya, mungkin sebelum itulah saya cerita, isteri saya telah pun meninggal dunia pada 2 Julai tahun 2019, selepas lebih kurang 4 tahun lah daripada 2015 dia punya kesihatan dia merosot. So saya nak ambil kesempatan ni kalau sudi untuk sama-sama kita saya bersama sama saya untuk mensedekahkan uh, menghadiahkanlah bukan sedekah hadiah uh, pala Fatihah kepada arwah isteri saya Dr. Rosmawati binti Sarudin. InsyaAllah, al-Fatihah. Alhamdulillah. Ya kana Okey, kronologi. <laughs> jadi uh, kami bahagia sehat ada empat orang anak, ya, yeah? uh, dua lelaki, dua perempuan. Dan kemudian uh, yang sulung perempuan nombor dua lelaki-lelaki, yang ketiga perempuan yang keempat lelaki. Orang kata silang bunga, orang kata. Eh, yeah? uh, cerita yang seronoknya jugalah supaya saya tak tak sebab. <laughs> okay, jadi uh, hidup bahagia. Okay. Uh, Alhamdulillah, masa arwah si saya uh, merosot kesihatan ini, anak-anak semua dah tamat belajar lah dan berkejaya. Alhamdulillah. Nah, itu satu lagi nasib apa yang namanya bernasib baiklah saya ini. Ya. Mana kejadian berlaku bukan anak, -anak yang kecil-kecil lagi. Kita ada di luar sana yang baru umur 30, umur 40 anak kecil-kecil lagi. ya. Nah, dalam konteks saya ini, anak-anak uh, dah dewasa. Ya, Alhamdulillah. Okay. okay. Uh, saya ringkaskan. <laughs> uh, merosot mulai hujung tahun 2015. Right? Uh, merosot macam mana ya? Kesehatan tu kita sebenarnya kami tak sadar pun kesehatan arwah dah merosot pada penghujung 2015 hingga awal 2016. Kami tak sadar yang itu adalah kemerosotan kesehatan. Uh, ini real story. <laughs> Sebab apa? Ya? sebab uh, berat menurun. So bila mula menurun dan menurun berat itu bukan secara yang mendadak, bukan mengejut, slowly. So tanyalah semua wanita dekat sini kan, bila berat menurun tu ah, oh, mungkin seronok ah, oh diet berjaya ke kan eh? ah, uh, teknik slimming tu berjaya ke eh? okay? Uh, so gembira. Okay? Dan itu yang saya kata kita tak sadar, kami tak sadar yang itu adalah kemusuhan setan. So kita hidup secara biasa saja cuma bila saya imbas kembali kemusyrikan tu bermula akhir ataupun penghujung 2.0.1.5 20 15 ya dan kemudian macam mana yang kami sedar itu adalah penyakit ya no sebelum tu nanti dulu kami juga tak sedar itu penyakit pada tahun 016 tu sebab every year every year kami ada buat mereka cakap dan medical check up yang kami report dengan berdepan kami berdua tak pernah ada penyakit. Tulang kuat, pernafasan mantap, semua okey, perfect. 2007 pun begitu juga. Eh, sebenarnya penyakit ni hanya tahu pada tahun 2009. Nama penyakit. Kami hanya sedar namanya penyakit itu sebenarnya sebulan sebelum arwah meninggal dunia. Barulah pihak perubatan dapat nama penyakit itu. Kanser darah dan kesedara yang dihadapi oleh arwah isteri saya ini kesedara yang very rare. doktor beritahu saya saya pun mula-mula dulu tak reti nak sebut. Saya ingatkan air Milo je. Air Milo coklat tu. Sebab nama dia lah Amilo dosis. Nah, jadi saya ingat air Milo. Tu <tuknya>, itu very rare cancer dan setengah doktor pula kata it's not the cancer because uh, dia adalah protein yang deposit ke tempat-tempat tertentu. -tempat, lah meh okay. so dari 2016 2017 kita maintain hidup kehidupan macam biasa cuma kemudiannya arwah mula membuat keluhanlah badan dah tak kuat rasa cepat letih sakit eh eh tak daya kan eh jadi daripada situ saya mula mengesaki there must be something so kita orang pergi buat medical check up dan sebagainya ya dan dalam konteks ni, kebetulan saya adalah kakitangan kerajaan. So, Alhamdulillah lah. Thank you lah. Terima kasih banyak-banyak kerajaan. Kerana ada hospital yang memberikan perkhidmatan, consider percuma lah, kepada kakitangan kerajaan. Saya kakitangan kerajaan, arwah pun kakitangan kerajaan. So, Alhamdulillah. Semua ya. rawatan tu, Alhamdulillah, betul tanggung. Tapi pada masa yang sama, kami juga berusaha eh perubatan-perubatan alternatif. Makin lama makin teruk, eh kemerosotan makin makin teruk, kurus-kurus dan akhir menjadi cengkung. itu akhirnya. pada tahun 2019 ni ya, daging dia macam tak ada je, kulit dengan tulang dah. Dan masa tu doktor masih juga tak boleh nak kata apa penyakit. Dan bila tak boleh kata apa penyakit tu, mana tak boleh nak bagi rawatan Apa yang pihak hospital bagi hanyalah keselesaan tadi itulah nak bagi keselesaan kepada ada kepada pesakit ya. Jadi oleh kerana hospital tak boleh nak kesan tak boleh bantu sebagai manusia biasa saya pun mencubalah perubatan-perubatan yang lain alternatif ya. Malahan saya ada perubatan Islam alternatif apa juga adalah yang yang tak berubatan ber alternatif tapi tak apa nak Islam dia tu <laughs> eh, uh, maksud saya tu kerana dia apa ada satu tu suruh saya pergi mencari a uh, air daripada surau masjid lama dekat pulau besar kena mandi air itu. So yang itu saya tak buatlah. Kan? Saya tak ikut uh, pandangan yang itu. Tapi pandangan-pandangan lain saya tengok dekat apa uh, TV ada rancangan apa tanya ustaz tu Kan ada kan kat TV3 tu. Tengok Ustaz, kat dalam tu ada Ustaz yang bercerita pasal rukyah, pasal perubatan Islam Saya pergi cari Ustaz tu Bawa umat saya dan Ustaz tu bagi rawatan, rawatan perubatan Cara dia eh. Kemudian saya kat bandar baru ni, ada pusat perubatan Islam, saya pergi eh. Kemudian di maktab, tak boleh sebut, eh. tak boleh sebut lokasi-lokasi eh. khusus, tak boleh eh. Nanti macam promosi pula kan eh. So ada rakan yang memang membuat uh, praktis uh, perubatan Islam Saya jumpa juga Eh? Sebab ada kawan-kawan yang kita isteri saya ni kena santaulah eh? dia ni uh, guru, eh? pencahaya yang garang lah. Jadi ada student buat dia lah. Eh? Kemudian ada yang kata dia kena badi mayat lah. Lepas tu ada kawan dengki lah dekat pejabat kerana promotion dia yang agak uh, boleh tahan lah kan ke depan. Eh? Jadi macam-macam kita pun. Uh, walaupun saya lahir dalam dunia moden, tapi terpengaruh juga akhirnya jadi saya berikhtiarlah macam-macam saya berikhtiarkan eh, untuk membantu isteri lah supaya menjadi lebih sihat lebih sihat dan semakin lebih sihat so kritikal uh, ya eh, nanti saya tambah sikit saya saya nak terus ya kritikalnya uh, apabila pada tahun uh, 2009 lah ok Uh, dalam bulan uh, Syakban. <laughs> bulan Syakban eh sebelum Ramadan. Okey, uh, keadaan makin merosot, kemudian kaki bengkak. Kaki bengkak eh. Kaki bengkak. Uh, so dia pun dah susah nak jalan. Jadi saya bawa ke klinik kesihatan. Klinik kesihatan kata kena bawa ke hospital. Jadi saya pun kalau ikutkan klinik itu kena naik ambulans. Emergency dah ni kata dia tak boleh tak boleh nanti-nanti kata. Dia. Tapi saya kata, eh, bagilah kami kemas pakaian dulu. Dia boleh jawab apa tu? Kau hospital ada pakaian, tak payah pakai pakaian lain. <laughs> saya kata, tak apa. Saya nak balik dulu, bagi orang rumah saya tengok rumah dia. Rumah dia. ya. <laughs> so, balik balik rumah kemas-kemas, dan saya drive sendirilah. Bawa rumah ke emergency, terus ke emergency. And then dia duduk di hospital Serdang selama satu bulan. The whole Sabban lah. Eh? Nah, duduk dekat hospital dan di hospital itu keselesaan dia dibantu oleh pihak hospital jadi dia selesalah sehat demam makan ubat apa ya eh, tekak sakit minum air dan sebagainya ya nanti yang pakai stro tu nanti saya cerita lagi <laughs> dan macam-macam ujian dibuat oleh doktor biopsi ambil darah almost every day dan dia putus asa lah. Ya, okay, relax. Dia putus asa tapi kita dia nak balik lah. Ya. Okay. Yeah. Alright. Kita pun jumpa doktor, doktor tengok condition. Okey, boleh balik lah doktor kata. So kami baliklah. Tapi before kami balik, okey. Uh, doktor ambil satu uh, buat biopsi, ambil mas, ambil tisu eh, tisu kelemas saya dengar. Dekat dia punya abdomen, abdomen doktor kata dua tempat sama ada adenoma ataupun dekat dubur eh tapi saya kata ambil dekat adenoma lah doktor so doktor ambil dekat adenoma. Orait kita orang pun baliklah. Alhamdulillah lah masih boleh berjalan bagus semua apa semua kan. So balik rumah kita pun duduk kat rumah. Alhamdulillah dohor Ramadan eh dohor Ramadan isteri saya berpuasa. Alhamdulillah. Cuma semasa Ramadan itu pihak hospital call dia kata ujian yang dibuat still negatif. Still tak tahu apa penyakit yang ada. Ya. Yeah? after one week pihak hospital call lagi sekali. Telefon lagi sekali memaklumkan eh kita dapat uh, positif punya result So uh, you wife kata dia, is, arwah isteri saya dikatakan mengidap sejenis kanser yang namanya tadi itulah amyloidosis. Dan daripada Ustaz Serdang, dia kata, you kena pergi Hospital Ampang. Because kepakaran darah ni di Hospital Ampang. Yang ni, hospital-hospital ni saya boleh sebut. Sebab kita boleh share lah, the information Okay. Jadi, pergi pergilah ke hospital tu, buat pendaftaran dan semangga. Dan untuk rawatan, ada new appointment pula. Jadi nak kat situ dia kata kena buat kemoterapi. So saya kata let kita orang ni habiskan Ramadan lah bulan puasa. Uh, saya tak tahu masa kan nanti tolong remind saya. Yeah. Hmm. Uh, I have another 5 minutes. Uh, minutes, eh? uh, eh? Okay, okay, So saya pun pergi uh, nak buat kemoterapi saya kata nantilah tunggu raya lah. <laughs> kita pun celebrate raya dulu. After one week after raya kita pun buat first treatment lah kemoterapi. So alhamdulillah tak ada apa-apa. Orang kata lepas kemoterapi akan muntah lah, rambut gugur lah. Alhamdulillah tak jadi apa-apa okay but apa nama uh, after one week ataupun dekat dua minggu juga uh, minggu akhir nak minggu akhir raya lah minggu akhir sawang masa saya tengah duduk tengok TV bersama dengan dia menunggu waktu maghrib azan maghrib saya pun pergi masuk bilik air ambil air sembahyang dan sebagainya bila saya keluar siap-siap nak pakai baju nak pergi surau saya toleh belakang tengok oma saya tergolek dekat Ah the word is tergolek ah. ya, dekat seti tu. Tengok dia dah macam kena stroke ah. Kena stroke. Okey. So saya pun check-check sikit pengalaman-pengalaman apa first aid ada kan. Saya pun post aider, post aider sebenarnya dekat UPM. <laughs> Jadi guna pengalaman sikit-sikit yang ada tu alhamdulillah so uh, saya aturkan bagi first aid kat dia. Uh, dan kemudian saya call ambulans, ambulans pun sampai masuk bawa ke hospital serang. Betul dia kena stroke. Ya, yeah. and then daripada situlah dia terlantar di hospital sehinggalah apa nama ayah ayah dia lah. So around uh, 12:30 in the morning, 12:30 ya, yeah, 12, eh, 12 lebih pagi malam. Uh, dia orang tak telefon saya, dia telefon anak saya. Hospital telefon anak saya. Anak saya pula ada lena keletihan, tak sadar. Cuma dia terjaga malam, mungkin nak kencing ke nak apa ke, kan, nak buang air. Around 4 o'clock, dia tengok mesej, ada call. Dia pun call balik hospital, hospital kata, come over to hospital, bring your pada. So kami pun pergi lah hospital. Tiba hospital dah memang apa ni, doktor tengah bagi apa nama tu, penapasan nak apa, pakai elektrik lah, letak kat dada tu kan. Apa nama dia tu. Uh, dan lepas tu doktor panggil ada adalah dekat skrin tu adalah tunjuk uh, yang gelombang-gelombang tu kan masuk doktor kata uh, kami dah tak boleh buat apa-apa dah so you masuk dan lah dia mengucap kata-kata so kami masuk dan kemudian saya saksikanlah uh, denyut tadi tu menjadi rata <tuh> okay. Okey, <tuh> itulah yang yang berlaku. Biarlah kita tu. Cuma simptom dia yang kami anu tu bab penyakit ni yang pertama yang jadi teruk sangat tu suara dia hilang eh. Suara daripada normal jadi sengau. Dan kemudian bila kita cek lidah jadi bengkak. Lidah bengkak eh. ah itulah yang yang, yang berlaku buat biopsi. Doktor buat biopsi ya. Eh. Ambil tisu dekat lidah kan. Tapi negatif. Tak ada apa nama. Jadi, doktor tak boleh buat rawatan tak tahu apa penyakit kan. Ya. So kemudian apa yang jadi uolsnya seketap lepas kena stroke tu dia punya apa nama protein ni mula deposit dekat jantung. Bila deposit kat jantung tu lah yang jantung tak boleh. Nah, selalu dia macam tu. Jadi bila muscle dia dah teruk, keras tak boleh function, dia jadi destil tu apa? Hantar darah seluruh badan jadi dia push dengan laju. Dan akhirnya dia collapse masa Uh, tiba waktunya itu ya. dia, okay. dia memang basically jantung dah tak functionlah maksudnya. So, Alright. So saya ucap terima kasih dekat hospital Serdang, hospital Lampang UPM juga, eh. Okay. <laughs> bantuan di segi uh, support yang ada lah. Okay, kalau ada nanti kita sambung yang empat empatlah pakai. Assalamualaikum. So you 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 really a very strong man, you know. I can see that. Insyaallah. Uh, <laughs> how how much you controlling yourself you know <laughs> uh, i think your latihan ketenteraan lah you know and and your bimbingan and all that counseling and experience in bimbingan and counseling right yeah uh, yeah i can see that you know when you are explaining i see more of your pain uh than you know of pain as a husband you know yang menjaga isteri yang tersayang yeah yeah, yeah. You know? Yeah, we mm -hmm. will, We have a lot of uh, questions to ask later to uh, know Okay, you. inshallah. So we'll mm -hmm. proceed later. So at yep. the moment, I, I will proceed to the second panelist. Yeah. Thank you. Thank You're you welcome, so